Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Waalaikumsalam Alhamdulillahi Wahda Wa Nasara Abda Wa A'azza Junda Wa Hazama Al-Ahzaba Wahda Wa Usalli Wa Usallim Ala Hazan Nabiil Karim Nabiina Muhammad ibn Abdullah, waala alihi wa sahibhi wa man nasarahu wa wala. Ama bagu. Ikhutul iman, ikhutul fi al Allah, wa uhibbukum fi Allah. Ucikum wa iya ya Allah, fad faza man taqaa. Alhamdulillah ikhutul iman summa Dengan izin daripada Allah kita boleh sambung Tazkirah kita pada malam Idul Adha Pada malam yang mulia ini, malam kemenangan ini Idul Adha Ataupun dipanggil dengan uh, Aid Al-Kubra Aid Al-Kubra Hari raya yang besar ini ada orang kata Aidul Hajj Hai Raya Haji Alhamdulillah Ikhwan Satu daripada perkara yang kita belajar dalam ibadat haji ini Banyak banyak berkenaan dengan Zul Hijjah kita belajar banyak Satu kita belajar ialah Ikhwan Kita kata perhimpunan Perhimpunan semua rukun Islam pada bulan ni Bulan haji bilakah masuk bulan haji? Ingat dah lagi dah? Satu syawal. Sampai? Hmm. Sepuluh? Muharram panjang je. Ya, sepuluh suhijjah. Pakcik melawa. Sepuluh suhijjah. Jadi bulan haji ada dua bulan sepuluh hari. Itu dipanggil dengan miqat zamani. Miqat dalam sudut masa zaman Ahlan wa sahlan Pakcik Din. Semua pakat tanya Pakcik Din, Pakcik Din, Bacik Din. Akhirnya muncul juga bintang kejora. <silence> Allah akbar. Maka dalam bulan ini ikhwan berhimpullah kita kaca kesemua daripada rukun Islam. Itu semua berhimpun Daripada dua kalimah syahadah Salat Puasa Zakat Sampai lah haji Dan apabila kita sebut rukun Islam Dia terus secara automatik Dia bertali temali dengan rukun iman Sebab dua kalimah syahadah berkaitan dengan Rukun iman yang pertama Rukun iman yang kedua Rukun iman yang ketiga, rukun iman yang keempat, kelima dan keenam. Bila kita sebut beriman kepada Allah, seperti kata Imam Al Humaidi dalam kitab dia Usul Sunnah. Imam Humaidi salah seorang daripada guru kepada Imam Bukhari. Dia menyebut apabila kita sebut iman, mestilah kita tahu apa makna iman kepada qada dan qadar. Itu kena tahu dulu. Sebab dari situlah dia melahirkan seluruh episod dalam dalam Islam ini. Jadi tidak ada makna iman kalau kita tak kenal qada itu lagu mana, qada qad, qadar itu macam mana. Jadi dalam bulan ni ikhwan ya berhimpunlah seluruhnya. Orang Islam ukuf di Arafah. Mereka buat haji, mereka ada istilah mereka bermalam di Mina, mereka melontak. Dia mereka bermalam di Muzdalifah, mereka melontak di Mina. Mereka tawaf di Pasai, Sa'i, di Pasai Cukok, di Pasai Tahlul. Mereka berkorban. Kita hak tak buat haji, kita duduk di sini, kita sambut. Kita juga kata labbaikallahumma ya Tuhan, ya Tuhan, kami sambut perintahmu. Kita pun pada sembilan Zulhijjah, kita puasa Kita puasa, kita ra'i Sepuluh Zulhijjah Mereka sedang menyempurnakan Perkara-perkara penting dalam ibadat haji Kita berkorban Mereka juga akan berkorban Selepas daripada melontak, mereka akan berkorban Lepas mereka akan bercukur Lepas itu, mereka akan tawar Kemudian mereka akan Selesailah Tahlul mereka kita duduk di sini kita sambut kita pun korban kita pun menahan diri daripada buang bulu-bulu di badan kuku-kuku di badan kita jaga binatang korban kita dan kita pun melakukan udhiyah udhiyah merujuk perkataan berkorban ber pada waktu pagi menyembelih binatang pada waktu duha dipanggil udhiyah kita berkorban awal-awal pagi sedini hari lagi kita pun bismillah ya Allah terimalah korban aku dan keluarga aku. Um kita pun bismillah kita pun sembelih korban kita dan kita pun mengagihkan uh, daging laham itu, laham korban itu, daging korban itu kepada saudara-saudara kita yang kita rasa mereka itu miskin. Kita bagi. Dah habis dah kita buat ibadat korban. Kita pun duduk di sini sama macam orang duduk di Mekah. Mereka ada lagi tiga hari untuk menyempurnakan wajib-wajib haji. Dipagi dengan ayah mutashriqah. Kita pun ada di sini. Kita duduk di sini. Kita pun tak tak dibenarkan puasa. Itulah hari di mana kita masih menyempurnakan semelihan-semelihan berbaki. Dan kita duduk di sini pun Allah syariatkan kepada kita bertakbir. Sampailah hari akhir daripada hari tashrik. Kita masih lagi bertakbir. Menyebut kebesaran Tuhan, tentang nikmat Tuhan. Berbanding dengan raya-raya fitri, habis-habis semayang tu dah habis dah. Raya haji, kerana kita tak di, syariatkan di, disyariatkan posa sampai 30 hari berturut-turut. Jadi kalau selepas itu kita disuruh takbir panjang, maka dia sesuai. Dan selepas itu kita disuruh menyembelih binatang. Banyak lagi kerja yang melibatkan manasik dalam bentuk apa? Perbuatan. Manasik, perbuatan, gerak badan, nusuk kita, ibadat kita. Maka sampailah kita pada perkataan Allah kata, Inna salati wa nusuki. Nusuk. Nusuk, haji pun dipanggil nusuk. Semelihan korban pun dipanggil nusuk. Ibadat pun dipanggil nusuk. Tengok haji nusuk dipanggil manasik dengan plural. Apa makna nusuk haji kita? Apa makna nusuk kurban kita? Apa makna nusuk ibadat kita? Maka haji dan korban itu dimasukkan dia dalam konten ibadat. Bukan semelihan biasa. Bukan semelihan buang sihir. Menyemelih kerana nak lari daripada penyakit. Tidak, tidak, tidak. Semata-mata menyembelah itu Inna salati Wa nusuki Wa mahyaya Wa mamati Lillahi Rabbil Alamin Maka kita tengoklah kaitan empat perkara ini Inna salati Satu Wa nusuki Kaitan salat dengan nusuk Wa mahyaya Kaitan salat nusuk dan hidup Wa mamati Dan kaitan salat nusuk, hidup dan mati. Apa kaitan dia ikhwan? Kaitan dia satu. Lillahi rabbil alamin. Kesemuanya itu mestilah ada hubungan dengan Rabbul Alamin. Karena itu Allah katakan dalam suratul hajj. Bahawa Allah sekali-kali tidak menerima daging dan darah kurban. Allahu luhumuha. Allah tak menerima laham dia, daging dia dan darah dia tetapinya Allah terima itu walakin akan tetapi yang sampai pada Allah taala itu ialah takwa daripada jiwa orang yang melakukan korban rupanya ikhwan sama puasa nak melahirkan takwa korban nak melahirkan takwa haji nak melahirkan takwa dikatakan manzada manzada hilatan siapa yang cukup dia punya bekal untuk berkelana cukup bekal dia untuk berkelana yakni maksud nak pergi haji cukup dia ada istitaah dia ada zat dia ada kemampuan dia ada bekal bekal nak pi bekal nak tinggal bekal nak balik keamanan negeri itu ada keselamatan dia pergi itu ada ahli yang dia tinggal itu terjaga dengan elok, kesihatan pun dia ada, semua dia ada. Tiba-tiba dia tak pi. Tak pi tu pasal apa? Kerana tahawun, kerana menganggap remeh perintah Allah. Maka dia boleh pilih kekapan dia kekapan Yahudi, Nasara atau Majusi. Sebahagian ulama mengkritik sanad hadis ni. Tetapi hujatul Islam, Imam Ghazali nampaknya memberi perhatian yang begitu tinggi pada hadis ini. Dan seorang ulama salaf yang terkenai, Ibrahim An-Nakhai. Ibrahim An-Nakhai dia lebih senior daripada Imam Abu Hanifah. Sehingga dikatakan, Imam Abu Hanifah membuka fiqh Abu Hanifah daripada Ibrahim An-Nakhai. Imam Ghazali mengambil perkataan Ibrahim An-Nakhai letak dalam Ihya ketika dia bahas hadis ini kata Ibrahim An-Nakhai seolah-olah saya katakan seolah-olah Imam Al-Ghazali macam nak no, pandangannya pandangan ini diterima orang tapi pandangan ini, pandangan ini juga khilaf dengan mazhab Syafi'i tapi, tapi Imam Imam Al Ghazali seorang dikatakan bermazhab Syafi'i dia nakal dia ambil daripada Ibrahim An-Nakhai dia letak dalam Ihya di bawah bab Asrarul Hajjah. Kata Ibrahim Nakhai, siapa yang diwajibkan haji pada tahun itu? Dan dia mampu pergi. Tiba-tiba dia tak pergi. Dan alasan dia tak pergi itu semua orang tahu. Alasan yang tahawun. Meremehkan. Dia tak anggap benda itu besar. Walaupun ibadat haji ini bukanlah ibadat yang mesti dibuat dengan segera. Dia boleh bertangguh. Tetapi kerana ke, apa, kemampuan itu telah sampai. Ini orang tua-tua kata seru, seru. Seru tu dah sampai. Apa dia? Kesehatan dia, kemampuan dia, duit ringgit dia, semua dah cukup. Dia tahawun, dia tak pi tu kerana menganggap remeh dan enteng. Ibrahim An-Nakhai kata, kalau kita dapati dia mati pada tahun itu, jangan semayang mayat dia. Subhanallah. Imam Hujatul Islam dia juga adalah orang yang tidak uh, berpendapat bahawa orang meninggalkan ibadat haji itu keluar daripada Islam. Tapi dalam bab ni dia seolah-olah angkat pandangan itu nak orang menjadi inzahar, mendapat suatu macam amaran keras jangan menyia rukun Islam yang ke kelima. Sebab bila ditanya kepada Nabi Haji Mabrur itu apa kelebihan dia? Apa Nabi kata? Siapa dapat Haji Mabrur untuk dia? Syurga. Siapa dapat Haji Mabrur? Hajjul Mabrur. Laisa lahul jazak illal jannah. Haji Mabrur tak ada lah balasan. Apa nak bagi lagi balasan setimpal? Malaikan syurga. Dan Nabi sebut pada orang yang buat haji ni. Apa Tuhan bagi pada Dia. Allah cuci dosa dia seperti mana mak dia melahirkan dia. Dia kembali kepada fitrah. Kullu maulud yuladu 'alal fitrah. Bila ditanya kepada Nabi Aisyah kata ya Rasulullah orang lelaki boleh haji boleh jihad, kami orang perempuan macam mana? Jadi ni semua kita jumpa dalam Riyadhus Salihin. Dalam ba'aji Dah lepas dah. Apa uh, Nabi jawab? dapatkan haji yang mabrur jihadukunna jihad kamu orang wanita nabi kata dapatkan haji ataupun umrah yang mabrur so umrah yang mabrur itu umrah apa haji yang mabrur itu haji apa yang dibuat mengikut manasik dan peraturan dia digabungkan dia di, di dalam manasik yang betul dan jiwa yang bersih Imam Ghazali juga sebut dalam Ihya tentang apakah yang membawa kita kepada haji mabrur. Dia kata dua, it'amu ta'am wa ta kalam. Bila duduk di sana, rajinlah bagi orang makan. Dan yang kedua, bila duduk di sana, jaga mulut, cakap baik-baik. Pasti dapat haji mabrur dia kata. Kita dah jaga dah manasik elok-elok kita belajar fik dia, haji secara sunnah nabi kata khuzu anni manasikakum itu itu dah, eh, saya katakan ikhwan daripada awal kenapa kita tak berminat dengan amalan bila nak pergi haji ni nak kena azan walaupun orang kata ih benda tu tak ada lah kalau benda tu ada pun tak ada lah menghalang haji kita kecil sangat orang kata kecil sangat apa orang negeri sembilan kata kocik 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 dia kata. kecil sangat tak bukan masalah kecil kerana nabi kata khuzu anni manasikakum so kalau kita ada bidaya kita akan ada nihaya permulaan menentukan kesudahan kalau awal kita buat aji tu kita dah ambil jalan bukan petunjuk nabi pasti hujung dia tak sampai Pasal bidayah kita tak betul. Kita cuba nak start bidayah haji dan umrah kita ni, terus ambil daripada Nabi. Cuba buka kitab yang rajin orang baca, Syama'il Muhammadiyah. Masa Nabi nak turun haji. Apa yang Nabi ajak kita buat? Bukan azan, tapi baca doa. Ya Allah, aku buat haji ya Allah. Yang padanya tidak ada riak dan sumah. Barulah Nabi naik kenderaan dia, Nabi pergi. Bukan masalah azan tu boleh ke tak boleh Tapi bidayah kita itu mestilah ibtidak kita daripada Nabi Permulaan kita start dari Nabi tak, Kalau kita tak sampai kat Nabi, kita pergi ke orang lain Maka kerana itu manasik dia betul Khuzu'anni manasikakum Dicampur dengan akhlak yang betul Imam Ghazali kata apa? Tibul kalam wa at'amu ta'am bila sampai di sana jangan apa jangan kedekut dalam soal makan minum dengan orang dan tibul kalam cakap bagi baik-baik ujian sama zaman berbeza orang dahulu dia rasa lain ujian mereka kita akan kena ujian-ujian yang yang sama so ibadat haji ni dia lebih ditekan kepada orang yang mempunyai tenaga So dia bukan maksa dia bukan melibatkan saya dah tua saya kena pergi dulu tidak tidak. Kita kena pergi haji ni masa kita bertenaga. Antara Malaysia dan Indonesia, Indonesia lebih jauh ke depan daripada kita. Mereka sanggup buat pinjaman bank bagi loan pergi haji untuk orang muda-muda. Malaysia dia simpan duit pencen baru pergi. Bukanlah kita dah plan nak pergi haji masa tua Memang kita punya plan pergi haji Tua Bila kita pergi haji tua kita laih Kita sakit Doktor pula susah nak sign bila kita kena kecik manis Doktor suka buat mangkap Pasal dia kata Saya punya tanggungjawab Saya tak boleh lepas awak lagu ni Kita pula percaya sana bumi berkat Sana bumi berkat Ramai orang nak cerita pada kita sakit sakit uh, apa lutut di sini pergi pergi sana masa duk sa'i tu ha, rat, saya ingat ratus meter juga nak pi tu dua ratus lebih ke tiga ratus lebih meter kita punya duk pi satu arah kan ha. dia kata tak sakit pun hak jenis mangkit pagi tumit duk cucuk macam jarum tu kita stand tak buat sakit pi sana tak rasa apa pun tak pun tak Habis haji semua penat main balik Kita percaya benda tu Tapi doktor dah Doktor kata itu bukan saintifik Itu saya susah nak sign Kita doa siang malam Minta Allah Allah Ta'ala ni buat magic Doktor ni dia sign juga Kita nak pi. Kerana problem kita, kita telah set haji itu masa masa tua. Jadi kita tak ada ruang nak pergi haji masa muda sebab kita banyak kita punya aial, bebanan, tanggungjawab. Banyak sangat. Kita tak sempat dengan anak kecil, duk fikir anak nak buruk. Sama anak Indonesia pun ada anak. Dia tak peduli aku tinggalkan mak mentua aku, dia nak maki ke dia punya pasir, aku pergi. Tapi dia buat haji, dia balik. So, dia muda. Kita tua, Maka Allah kata walillahi alhajj man istata'a ilayhi sabila bagi Allah lah kamu berhaji dengan istitaah dengan kemampuan Maka qudratul jism kemampuan tubuh badan diambil kira qudratul mal kekuatan harta juga diambil kira Kemampuan kita masa muda jangan kita tolak kalau kita ada peluang kita sihat ialah bukan mesti umur 30 tu sihat, kadang 60 pun sihat. Maksud saya, kemampuan tu ada. Kesihatan tu ada. Masa itulah kita dapat menyempurnakan keseluruhan benda ni. Ikwan, ya ada satu yang unik berkenaan dengan ibadat haji ni ikwan. Ya Apa dia? Ibadat haji dia adalah simbol semua para anbiya. Dia walaupun dia start dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Tapi dia adalah simbol semua para utusan Allah dia akan ada bahagian ini menyuruh manusia kepada kepada satu arah. Pasal itu kita dikatakan ummatun wahidah. Wa ana rabbukum fa'buduni fattaquni. Kamu adalah ummatun wahidah, umat yang satu. Nabi kata al-anbiya' kulluhum, al-anbiya' dinul wahid. Nabi kata anbiya ni agama mereka satu. Mak mereka satu, bapa mereka satu. Seperti mana Nabi kata kafir ini, kufar ini milatul wahidah. Agama mereka juga agama satu walaupun nama mereka mutafarriqah, nama yang bercerai-cerai banyak, tapi mereka satu. Para anbiya ni Nabi kata mak bapa dia satu. Membawa ajaran tauhid. Walaupun start dengan Nabi Ibrahim buat Kaabah, Lepas tu Allah ciptalah miracle-miracle dia datang zam-zam. Datang itu, datang ini, Safa dan maruah tak disangka akan disyariatkan kita sa'i di sana. Wahai bukan disyariatkan sa'i pun pada asalnya. Tapi akhirnya menjadi tempat sa'i. Tempat Ibrahim semelih anak dia. Tak pernah teringat pun. Di situlah orang Islam akan tidur. Muzdalipah. Duduk di situ. mencemleh di situ. Tak akan teringat tempat Ibrahim mimpi anak dia, kena sembelih tempat dia sembelih anak dia, kesemua itu Allah ambil. Dan Allah kata dalam ayat dia salamun ala Ibrahim. Allah kata sejahteralah ke atas Ibrahim. Sebab apa? Dia celah pun berjaya mengangkat syiar yang tinggi ini. Jadi bila satu orang dia boleh mampu buat aji, dia tak mau buat aji dengan dia rasa benda ini ringan, bermakna dia telah menempih, dia keih ke tepi seluruh perjalanan para ambia. Kerana itu tak dapat diterima secara iman orang ini orangnya ada ada iman. Lebih-lebih Allah Taala kata dalam ayat dia, "Wa man dakhalahu kana aminan." Siapa yang masuk ke tanah haram Mekah, dia pasti aman tiba-tiba dia tak teringat nak pergi. Dia ni pencinta pencinta kepada keamanan, kebahagiaan, kedamaian. Dia ni orang yang cari peace, orang yang cari freedom. Tiba-tiba dia tak teringat tempatnya ada khazanah tu. La uqsimu bihazal balad. Allah bersumpah bihazal balad. Dengan Mekah ini. Siapa yang masuk ke Mekah, dia akan masuk dalam keadaan aman wahaza baladil amin Allah kata Dem demi balad negeri yang amin aman tenang sakinah mutmainnah negeri ini jadi siapa-siapa tak terpanggil untuk ke sana bermakna dia tidak ada iman kerana panggilan ke tempat itu adalah panggilan ketiga masjid dalam dunia ini adalah panggilan iman Masjidil Haram Masjid Nabawi dan Masjidil Aqsa. Tiga tempat ni adalah Rehlatul Anbiya. Dulu uh, apa? Uh, Mekah belum ada nama lagi. Madinah belum ada nama lagi. Maka Al-Aqsa itu adalah pilihan. Semua para anbiya tumpu di situ. Sulaiman di situ, Ibrahim di situ, Semuanya tumpu di situ, Maryam di situ, Zakaria di situ Semuanya tumpu, Bani Israel di situ Semuanya tumpu di situ Kemudian Allah angkat Masjidil Haram Kemudian Allah angkat Masjid Nabawi Maka tiga tempat ini adalah Ardul Ambiya Bumi, Bumi Ambiya Tiba-tiba orang yang ada iman, yang membawa dakwah para Ambiya Yang membawa Sunan Mursalin Sunah-sunah para rasul... Tiba-tiba hati dia tak terpanggil nak pergi ke sana... Dan tak cinta tempat ini... Bermakna dia kosong daripada... Iman... Kesempurnaan iman itu tak terjadi... Istiqmal... Kesempurnaan kepada iman itu tidak terjadi... Tak akan terjadi... Siapa yang benci dengan tiga tempat ini... Dia membenci sebahagian daripada... Rehlatul iman... Perjalanan iman... Maka tak akan sempurna iman dia... Tak teringat... Tak mau pi bagi alasan. Semua negeri dia boleh pergi. Dia boleh pergi ke Paris, dia boleh pergi ke Chicago. Dan ada negeri dia sebut kita nak sebut pun tak reti. <tid> Dina sana, lunch sini, siapa, siapa, siapa. Siapa sana, siapa sini. Orang yang kaya-kaya ni, dia pun ni gila betul ya Kita dengar cerita orang kaya ni, gila tak masuk akal tambah yang jenis ada jet peribadi ni dia boleh uh, apa itu dia boleh breakfast di Malaysia dan dia boleh lunch luar negeri dia boleh patah balik dinner <laughs> balik Malaysia kita kata gila apa dia kata tak gila minyak kapal terbang berapa dek berapa dek dia bagi kita nasib baiklah Maidin buat magic pada kita sebotol itu RM41 dia buat magic jadi RM29 tengok iklan terbaru Maidin <laughs> kawan tu dia minta tangan dia RM41 bertukar jadi RM29 nasiblah Maidin buat magic sikit makanlah minyak kita 5 kilo tu dia orang pusing tapi untuk pergi ke Mekah tul Mukarramah memerlukan karamah Mekah dipanggil Mekah tul mukarramah. Apa dia? Mukarramah, dimuliakan Allah. Maka memerlukan karamah, memerlukan kemuliaan nak sampai ke sana. Pasal tu kita kena memberi penjelasan kepada orang, berita-berita menyatakan, kalau pergi Mekah jadi apa-apa, tak nampak Kaabah lah, itu mesti di-stopkan. Sebab itu menunjukkan, Mekah macam tidak ada karamah. Mekah ni macam mana bumi hisap. Hisab akhirat bukan muka-muka. Sometimes kita kata dalam kes-kes yang terpencil mungkin ada. Tapi itu bukan dalil kepada keseluruhan perjalanan. Tidak. Ada tak ada? Dua tiga kes ada. Nak, nak nafi total pun tak juga. Ada. Tetapi hmm. itu bukan hujah. Hujah. Hang kalau bawa dosa banyak, hampir sana, ha, turun-turun kapal terbang, hang kolaps. Ada tak kes lagu tu? Ada. Bukan tak ada. Ada. Sungguh ada. Tetapi itu adalah kita kata sangat apa? <coughs> one in a million Jarang-jarang kita dengar ada bukan tak ada ada. Kadang-kadang doktor-doktor di mustashfa di sana, hospital sana, dia bercerita kawan-kawan yang di Malaysia kan yang jadi uh, apa attendant hospital sana kan uh, dia cerita dia kata, tak dapat fikir tak tahu siapa tak dapat fikir betul lah itu itu kita kata dia dengan Tuhan lah lana a'maluna wa lakum a'malukum dia dengan Tuhan dan bukan kita nak ambil kisah dia itu nak hisap dia tidak tetapi menakutkan orang dengan bumi yang dikatakan Ardul Mukarramah ini. Tidak boleh. Ahsanu buqa'ah min buqa'atillah. Mekah adalah sebaik-baik bumi daripada bumi Allah. Mesti digalakkan, dinampakkan. Mekah itu mengucap kepada kita Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Mekah mengucapkan kepada kita aminin aminin keamanan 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 ketenteraman ketenteraman Dulu ada satu majalah nama dia Ahlan wa Sahlan dan ni saya tak tahu ada ke tak ada Dulu ada Kita naik kapal terbang kita akan dapat kalau naik yang Saudi ya, kita akan dapat Ahlan wa Sahlan Salah satu Ahlan wa Sahlan punya majalah ni dia akan cerita kelebihan Mekatul Mukarramah. Dululah sebelum Masjid Haram diperbesar macam la. Dia kata kapasiti yang boleh muat dalam tu cuma 800 ribu orang. Tapi satu tahun tu Saudi buat pengumuman yang datang ke Mekah itu 1.5 juta. Tapi orang boleh masuk, masuk, masuk dengar kata kamat hayya ala salah hayya ala falah qad tu sampai habis orang masuk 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 setiap orang yang masuk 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 tu ada tempat dia berdiri ada ruang dia nak salat oh subhanallah Allah jadikan uh, zam zamzam -zam tu telaga zamzam -zam tu makin kita pakai makin air naik dia bukan macam mana telaga kita Makin pakai makin surut Makin tak pakai makin ayak banyak Bi'ru zam-zam ni dia satu ajib dia Bila pakai Dia galak Pakai tu macam bagi booster kat dia Temu ayak Dia temu ayak lagi banyak lagi banyak Itu dicerita dalam majalah Ahlan Wasahlan Masjid haram ni dia macam buka Macam dia buka Yatwi dia buka diri dia. Bila orang masuk, dia kembang, dia kembang, dia kembang. 800 ribu orang boleh masuk, 800. ,000. Tapi hari itu dikatakan 1.5 juta orang buat haji. Dan orang boleh semayang. Dalam tu hampir sejuta orang boleh muat dan baki berada di luar. Oh subhanallah. Biasanya, biasanya kalau tidak ada tragedi apa-apa, kita tak akan dengar satu peristiwa yang meregut nyawa. Sejumlah manusia macam tu. Kecuali kalau ada insiden. Itu lain barulah. Siapa akan pergi buat kalut. Macam tragedi Mu'asim dulu. Itu. Bisa-bisa nak tragedi je. Ya, masa hari itu Syiah buat ramai. Orang berlagak sama mereka. Itu semua mesti ada. Benda lain. Keamanan itu. Dia kerjalan dengan cantik. Orang pergi di Muzdalipah. kesemuanya boleh tidur. Tempat cantik. Ada tempat. Ya. Maka dikatakan man dakhalahu aminan. Ibrahim alaihi salam tak terbayang kata Allah nak bagi lagu ni. Allah cerita doa dia dalam surah Ibrahim. Dia minta Mekah ni supaya Allah bagi buah-buahan, tumbuh-tumbuhan. Masa dia doa tu tak tahulah apa yang dia tengok Mekah masa tu Quran kata wadi bi ghairi zar'in satu wadi, satu lembah bi ghairi zara. Tak ada satu tumbuhan apa pun. Buah satu benih tak menjadi. Air pun tak ada. Maka dia berdoa supaya Allah bagi warzuqhum minas samarat. Rezekikan orang Mekah ni terutama anak cucu anak pinak dia ni daripada buah-buahan. Saya tidak tahu orang kata yang akhir ni sekali dia kata derian pun ada kat muka. Saya tidak tahu. Macam mana Pak Arab buat masuk derian? Dan macam mana Pak Arab kopik derian saya tak tahu. Saya ingat dia belah dari Takim tu ni punyai Perak tak dalah. Tak tahu. Allah Allah makam doa Ibrahim. Madinah yang begitu Yathrib Madinah yang begitu Yathrib yang begitu apa kita kata macam kita masuk tempat kita kata Wak gelap gelita ni tak ada apa tak nampak masa depan Yathrib tak nampak masa depan tiba-tiba ditukar nama Madinatul Munawwara Madinah yang di diterangi disinari dengan kedatangan Muhammad bin Abdullah sallallahu wasallahu alaihi Subhanallah. Ya Bila Nabi keluar daripada Mekah. Nabi pergi Madinah. Dalam semua hadis, cerita. Nabi kata sepatah. Nabi naik atas bukit. Nabi tengok Kaabah. Nabi habak satu benda pada Kaabah. Nabi kata, hanglah. Benda yang paling aku cinta. Kalau bukan kerana kaum aku. Halau aku keluar. Aku tak akan tinggalkan kau. Kerana aku terlalu cinta kau satu kesilapan besar orang Mekah buat, dia hambat kekasih Allah keluar. Ini kesilapan yang paling besar. Tetapi warakah dah bagi tahu daripada awal lagi dah. Tradisi para ambiya kan, mereka akan dihambat daripada kampung dia Sampai Nabi kata, uh, Nabi kata, Awahu mukhriji, adakah dia akan halau aku? Aku lahir di sini. Ya Waraqah kata, itulah yang telah berlaku kepada kepada Musa bin Imran. Bila turun namusul akbar, Jibril turun sahaja. Tradisi ini berlaku. Dan dia tak pernah bayang dia akan di dia halau. Akhirnya dia dihalau. Halau Nabi tu pula halau. Halau sungguh. Orang kampung halau anak kampung sendiri. Atas alasan apa pun dalam Quran dalam surah Al-Anfal Allah sebut tiga alasan. Satu nak tangkap, kedua nak bunuh, keempat nak halau. Tiga benda tu dia pun nak buat kat Nabi. Tapi sebelum benda tu terjadi, Allah syariatkan hijrah. Hijrah. Pasal itu bukan Nabi, Nabi bukan orang yang melarikan diri. Nabi berhijrah kerana perintah ayat itu turun dalam riwayat Bukhari Nabi kata kepada Abu Bakar dah sampai masa masanya yaumul khuruj ini adalah hari-hari khuruj Allah Ta'ala suruh aku keluar Abu Bakar kata adakah kau akan keluar dengan aku ya Nabi kata Aisyah kata aku tengok bapak aku menangis dan aku tak pernah tahu seumur hidup ada orang menangis kerana seronok hari ini baru aku tahu ada orang menangis kerana seronok bila bapa aku menangis seronok dia dipilih. Nabi sampai ke Madinah. Kita Nabi, Nabi, tak kenal siapa di Madinah. Nabi tawakal pada Allah, orang sana terima itu berdasarkan bai'ah mereka di di Aqabah. Musim haji kan, Nabi tunggu di tempat melontar sana. Nabi panggil kapilah-kapilah tumai cerita pasal Islam. Maka orang yang serib dua tiga kali dengar Nabi punya dakwah di Aqabah sana tempat melontar akhirnya dia janji Muhammad kalau hamai ke negeri kami kami jaga hang di atas pegang tu Nabi hijrah Allah suruh dia hijrah dia pergi lah tempat dia tak kenal siapa sampai sampai dua orang ni golongan ni dah buat musuh kepada dia satu siapa satu munafik satu ahlu kitab tak suka dah dengan dia Dah mai dah macam-macam. Dia sabar, dia duduk. Tapi Allah bagi dia beranak di Mekah, dia lahir di Mekah. Tiba-tiba orang Mekah halau dia. Yang halau ni bukan orang beriman lah. Maka pasal tu kita kata ikhwan, kalau di tempat tu dalam anak karya itu, ada anak karya tu mengaji agama, duduk situ. Kenapa karya tu tak mau terima anak karya tu? Pasal apa? Pasal apa buang anak karya yang boleh ugama ni? Apa kesalahan dia? Oh dia ajak tak macam kami. Ajak tak macam kami tu bukan masalah. Imam Malik mengajak tak macam Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mengajak tak macam Imam Malik. Bahkan mereka itu bukan berbeza karya. Guru dengan murid. Khilaf total dan fatal. Imam Malik kata, makruh baca bismillah dalam salat. Dalam patiha ni. Kita start patiha, Bismillahirrahmanirrahim. Imam Malik kata makro. Imam Syafi'i kata, siapa tak baca Bismillah, tak sah. Agak-agak lah kalau Imam Syafi'i pergi ke Madinah, Imam Malik nak bagi mengajak. Dan kalau lah Imam Syafi'i tahu kata Imam Malik mai ke Mesir, dia nak bagi mengajak. Orang yang kata Bismillah, makruh. Mai pula Imam Ahmad, gua, ma, -ma, ma, apa? Imam Ahmad dengan Syafi'i? Siapa murid, siapa guru? Imam Ahmad, Ahmad murid. murid. Ha. Mai pula Imam Ahmad, Ahmad kata sunat baca pelan. Sunat baca pelan. Yang untuk guru dia kata wajib baca dan kena deras kalau uh, rakaat itu baca deras bismillah pun deras fatihah pun deras. Kalau rakaat itu fatihah pelan bismillah pun pelan. Guru pertama kata makruh baca, guru kedua kata wajib baca, guru murid mai ke bawah kata sunat baca pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Angkatlah suara alhamdulillahirabbil alamin. Agak-agaklah kalau lah oh, Imam Malik mai ke masjid, Imam Syafi'i bagi mengajar. Dia mengajar ni total dan fatal, tak betul. Eh? Tak betul eh dengan apa yang dia bagi fatwa ni. Memang tak dapat tahu dia. <laughs> ha. Tapi tak ada masalah pun. Kita hanya kerana tu sahaja. Imam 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 kita ni Imam Nawawi dengan Imam Syafi'i total khilaf dalam bab apa? Bab anjing. Eh bab babi. Bab anjing khilaf tak apa ikhwan, ya, bab babi. <laughs> khilaf total. Ya Imam Syafi'i sebagai pembuka mazhab, sahibul mazahib ni, sahibul mazhab ni. Dia kata apa? Anjing dengan babi hukum dia sama. Jilat ke, ayat liok ke, apa ke, dia basah kita basah, dia dia, dia kering kita kita kena basah dengan dia sama. Tujuh enam ayat mutlak, satu ayat ayat tanah. Imam Nawawi tu, Imam Nawawi sebagai mukallaf syafi'i. Orang yang ikut wahadiyah tu besar dah ilmu dia. Dia kata, saya tengok-tengok apa yang Syafi'i kata dalam bab ni tak apa kuat. Sebenarnya, dia kata tak ada dalil seorang samak babi Babi tu dibasuh, macam basuh biasa-biasa Macam kita makan nasi, tangan kita minyak kan Kena darah babi ke Kena uh, apa Dia punya uh, Kencing babi ke Orang putih panggil apa, kencing pis ah. Urin Oh, urine test tu kencing na. Lah. Oh Urin ke, eh? kencing tak payah tengok sama basuh dia yang kena sama ni apa dia dalil menunjukkan anjing sahaja bukannya babi tu tu bukan kata kecil punya ya. ha tapi tak ada masalah mai kat kita masalah imam Ghazali. imam Ghazali. kita ada bidayatul hidayah di apa disebut sebagai apa Imam Ghazali mazhab apa? Ha, saya tak tahu lah kalau ada mazhab lain mengaku Imam Ghazali mazhab dia. Tahu saya dia Syafi'i. Ya? Takat yang saya tahu lah. Tak tahu lah kot geng-geng Abu Hanifah ada mendakwa Imam Ghazali Abu Hanifah. Dan saya pun tak pernah dengar geng-geng tu dok kot nama Imam Ghazali macam kita kot. Dia sebut apa dalam kitab dia bidayatul hidayah. Yang saya sebut yang fatal-fatal ni. Dia kata kalau baca doa kunut pagi, Allahumma dini fi man dia kata yang sahihnya doa dibaca, tangan tak diangkat. Tidak ada riwayat dari Nabi, doa kunun angkat tangan. Yang adanya, baca doa. Nawawi sebut dalam majmuk bahawa doa kunun angkat tangan, tapi bida'ah sapu muka. Itulah disebut juga oleh Imam Syafi'i. Doa kunun angkat tangan, tapi sapu muka adalah bida'ah. Imam Ghazali pula kata, ini semua dalam satu satu mazhab. Dia kata baca doa qunut sunnah angkat Allahummahdini fiman hadai sabit daripada hadis cucu Nabi. Tetapi angkat tangan tak ada. Maka jangan diangkat tangan ketika baca doa. Siapa yang kata tu? Imam Ghazali. Orang-orang Perak kata pelik, berbena yok. Mana idahnya? boleh, apa benda. Tapi tak ada masalah. Tak ada masalah. Kita sebut semayang tak payah baca usul. Jadi masalah. Jadi masalah. Abah Abi, Abah Abi, Abah Abi. Apa lah ni? Kita kena saya percaya kunut bagi-bagi tapi saya ikut pandangan Imam Ghazali. Dak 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 Abu Abi Abu Abi. Dia tak percaya kita pakai cara Imam Ghazali. Sampai sudah tak percaya. lah kalau saya tak baca kunun pun saya ikut mazhab Abu Hanifah, saya ikut mazhab Imam Malik. Dak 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 Awabi Awabi. <laughs> Apa masalah dia ni? Dia makan parbu kita, makan parbu tapi kita taklah sakit perut macam orang tu. Ha, tengok masalah kita. Betul Din. <laughs> masalah. Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal Imam Ahmad bin Hanbal Khilaf total dengan Imam Syafi'i Murid dengan guru Dalam keh apa? Keh pahala Quran sampai pada orang mati Khilaf total dan fatal Tasha bin Khilaf Kalau kita tengok daripada pandangan Imam Ahmad Nanti tajuk ni kita akan jumpa di mana? Dalam kelas atibian Di mana kita akan jumpa? bila kita baca kita akan jumpa di bawah tu Nawawi akan cerita pada kita bagaimana penghormatan karamah Quran tu bila kita baca, kita hafal, kita beramal, kita nak kena nampak karamah kemuliaan Quran. Imam Ahmad bin Hanbal, Quran ni begitu dahsyat dengan dia. Kan dia yang bertarung besar dengan mazhab Mu'tazilah dalam kisah Quran ni. So dia ada sentimental value dengan Quran ni. Sebut aja Quran ayat mata dia cepat turun. Dan Imam Imam Syafi'i yang begitu dahsyat alim dia bila tengok Imam Ahmad dia kata apa kharajtu minal Baghdad. Dia kata aku keluar daripada Baghdad. Dia kata aku tak pernah tahu ada orang yang lebih saleh dan alim daripada Ahmad bin Hanbal. Saleh Imam Ahmad ni sampai semua iktiraf dia saleh dan wara' dia sampai ada orang bila tengok Imam Ahmad dia simpati dia nak bagi zakat kepada Imam Ahmad sebab Imam Ahmad ni dalam banyak-banyak imam mazhab dia yang paling susah paling miskin tak tahulah sama ada kemiskinan itu memang takdir Allah untuk dia ataupun dia memilih hidup lagu tu tapi dia sangat salih dia berjuang pertahan Quran dengan lidangan ayat-ayat bila mereka kata Quran itu makhluk mereka ada agenda masa tu. Walaupun dia pemahaman Mu'tazilah, tapi zaman itu punya pahaman Mu'tazilah, dia ada agenda politik. Bila kata Quran tu makhluk, dia nak kata benda kedua. Benda makhluk, benda makhluk boleh pindah, boleh ubah. Yang tu yang tak best. Bukan bukan sekadar dia punya idea. Dia nak kita kata apa? Dia nak tanzih Quran itu. Tak. Tapi dia ada idea lain dalam politik. Imam Ahmad lawan habis-habisan. Ha? Ha, sampailah pada hadis Bukhari tu. Yang Nabi lalu pada dua kubur. Kan Nabi kita depa kena azab. Kan? Satu kena azab pasal apa? Namimah. Ha, namimah ni apa? Ah ha, mengadu domba. Cerita pasal orang ke orang ke orang tapi orang berkelahi. Lagi satu apa dia? Ah ha, kencing tu lah. Kan? Nabi kata apa? Dua-dua mereka ni buat kerja ni. Mereka kata kerja tu kecil. Tapi di sisi Allah kerja tu besar najis menyebabkan ibadat tak sah dan dia tak pernah dia tak tahu dia mengadu domba dia mengadu domba dalam riwayat Abi Daud Nabi kata apa Nabi kata man takallama fil mu'min ma laysa fihi askanallahu fi radghatal fi radghatal khabali Nabi kata siapa yang pergi kata kepada orang beriman apa yang tak ada pada orang beriman tu dia cakap pada orang lain dia jumpa A jumpa B dia kata dekat B hantar dekat C macam ni macam ni hak dia kata tu tak ada pada kawan tu bukan sifat kawan tu malaysa fihi itu bukan perangai dia nabi kata jaga baik-baik apa akan jadi pada dia askanahullah Allah akan letak dia ni di mana? Nabi kata pada satu tempat bernama Rad Ghatal Khabali. Rad -Ghatal Khabal. Sahabat kata apa itu Rad Khabal? Nabi kata Usaratun Ahli Nar. Iaitu Nabi kata Usarah Apa? Darah, air peluh, nana. Letak setempat, boh dalam satu belanga. Itu dipanggil Usarah. Allah akan ambil benda tu bagi dia minum. Yusqihu Allah, Tuhan akan paksa dia minum usara ahli nar. Dan itu berlaku di satu tempat Radghatul Khabali. Bila dia kata satu benda yang tak ada pada orang tu. Pasal apa dia boleh kata? Pasal dia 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 dengar. Dia mengadu domba, dia ingat. Dia. Lepas tu apa Nabi buat? Nabi ha. Paca apa? batang, jari kan yang masih basah, tapi kita selama pokok ni masih hidup, mudah-mudahan Allah ringankan. Okay, Imam siapa ini? Sambil Imam Ahmad dulu, Imam Ahmad, Imam Ahmad, dia bila sampai hadis ni pada dia cuba lihat macam mana dia nampak ketinggian Al Quran pada Imam Ahmad tidak tidak boleh ada mana-mana makhluk yang kita kata makhluk tu tinggi melainkan kita kena letak Quran lebih tinggi. Tak boleh. Quran tak boleh rendah daripada mana-mana yang ada ni. Tidak boleh. Kalau imam amat kata, kalau nabi koyak apa yang nabi koyak? Jarit tamar punya tu kan. Ha. Yang bila kita cucuk dia dia boleh naik pokok. Nabi koyak ah. Imam Ahmad kata, apa nilai kedudukan tamar ni, pokok-pokok tamar. Dalam hadis Bukhari, Nabi tanya sahabat, "Hamba tahu tak pokok apa paling bermanfaat daripada atas sampai ke bawah?" Abdullah bin Umar kecil lagi masa tu kan, dia kata, "Aku tahu pokok apa ni." Aku tahu. Tapi aku tak mau jawab pasal ada sahabat tua-tua ni. Tiba-tiba Umar kata, "Pokok nakhlah." Pokok kurma. Kata Abdullah bin Umar, oh, masya-Allah." Memang aku duduk, memang aku duduk. Duduk ingat lagu tu. Pokok nakhlah. Paling bermanfaat. Maka bila Nabi koyak pokok tu, Nabi koyak pokok yang paling bermanfaat. Nabi tak ambil pokok lalang, Nabi tak ambil pokok zaitun, Nabi ambil pokok yang paling ada manfaat daripada atas pucuk dia sampai ke akar dia. Bukan kat orang Melayu lah, dekat orang Arab. Kat orang Melayu mungkin pokok nyok. Kata Imam Ahmad, Kalaulah pokok nakhlah paling bermanfaat, Nabi koyak, Nabi cucuk. Nabi kata, selama dia basah, dia masih hidup, mudah-mudahan ringan. Kata Imam Ahmad, tak masuk akal dia kata. Pokok, batang pokok nakhlah yang Nabi cucuk tu lebih bermanfaat, boleh tolong orang mati daripada Quran yang memang diturunkan untuk manusia. Hamba boleh terima tak benda tu? pokok yang tidak ada ayat Quran kata diturunkan pokok untuk manusia diturunkan pokok untuk iman tidak ada tetapi Quran diturunkan untuk manusia untuk bimbing manusia bukan pokok bukan batang pokok kalau batang pokok dengan nabi pegang boleh bagi manfaat kepada orang mati tak kalah Quran yang turun kepada nabi 23 tahun tak boleh bagi manfaat kepada orang mati kalau tak boleh bagi manfaat kedudukan batang pokok tu lebih tinggi daripada Quran. Aku tak dapat terima keadaan ini. Ustaz Sanso boleh nampak dia punya apa? Jiwa dia dengan Quran. Maka terus dia memberi pandangan. Berdasarkan hadis ni dia kata, berdasarkan hadis ni telah menjadi bukti pada kita Quran boleh bagi manfaat pada orang mati apabila dibaca. Siapa kata? Imam Ahmad. Imam Syafi'i siapa? Dengan dia? Guru dia. Imam Syafi'i kata, sebenarnya pokok tu tak lebih daripada Quran. Tak lebih. Pokok tu rendah daripada Quran. Bukan lebih. Cumanya, kerana Nabi pegang. Yang tu saja. Quran adalah tinggi. Quran ni bukan kata Nabi pegang dengan Nabi. Nabi tu dikatakan kana khuluquhul Quran. Nabi itu adalah Quran berjalan. Tidak demikian dia kata bukan maksud lagu tu. Imam Ahmad kata aku tak le terima sampai sudah. Jangan ambil hadis ni menyatakan pokok kurma lebih tinggi daripada Quran dari segi dia boleh bagi manfaat. Secara literal hadis, batang pokok kurma telah bagi manfaat pada orang mati bila Nabi pegang. Kenapa quran bila Nabi pegang, kita tak kata dia boleh bagi manfaat kepada orang mati. Imam Syafi'i kata, ini dalam bab khasais al-rasul. Ini dalam bab mu'jizat. Dia kata dia tak dapat terima. Maka dia kekal dengan pandangan dia. Dia berbeza dengan guru dan sahabat dia, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kekal dengan pandangan dia. Nawawi rahimahullah ta'ala dia orang yang ikut mazhab Syafi'i, dia ambil dua-dua pandangan ni, dia letak dalam syarah Muslim, dia letak dalam Al-Azkar. Dia kata sepatah. Dia kata mengikut pandangan Syafi'i, bacaan Quran tak sampai kepada si mati. Yang sampai adalah doa, sedekah dan amal-amal yang ada dalam hadis kata sampai. Tapi dia kata menurut Imam Ahmad bin Hanbal, bacaan Quran sampai kepada si mati. Di akhir bacaan kita dah baca Quran Di akhir bacaan kita kata Ya Allah terimalah bacaan aku Sekiranya ada pahala Ya Allah Berilah keberkatan pahala aku baca ni Kau ampulah dosa si mati Dia kata dengan demikian Imam Ahmad kata Sampai Imam Ahmad kata bacaan Quran sampai Dengan dia tak sebut langsung Apa dia? Malam satu, malam dua, malam tiga Dia tak kait langsung dengan kenuri kenara. Kita pergi ambil pandangan dia, jadi Mike Giver. Ejes. Eh, Lepas tu kita kata, Imam Ahmad kata, sampai. Tengok kita buat apa, Saware yang kita duk buat ni. Tengok. Ikhwan. Subhanallah, Ikhwan. Pasal tu, Ikhwan, kita bela belajar benda ni, Oh, subhanallah, dia ajak kepada kita erti ilmu, erti kehidupan. Erti ilmu dan erti kehidupan. Tak ada apa kita nak duduk setempat, kita nak pergi makmum dengan orang baca kunut, tak ada masalah kita. Dan tak ada masalah sepatutnya orang yang berkunut nak berimam kepada orang tak berkunut. Tak ada pun masalah. So, awak peganglah dengan apa yang awak pegang. Saya pegang apa yang saya pegang. Hormat apa makna hormat? Saya tak kacau amalan awak. Awak jangan kacau lah amalan saya. Itulah makna dia hormat. Bukan awak kena buat macam saya, saya kena buat macam awak baru dipanggil hormat. Tu so, bila mai raya India kan. Kita kena jadi India. Bila mai raya Melayu, India kena jadi Melayu. Tu nama dia hormat. Hormat apa tu? So. Takkan hormat sampai ubah identiti dan budaya. Awak dipawali ke, awak apa itu, Cak Gomeh ke? Awak ni apa? Merry Christmas tu kan. Awak-awak awak pakailah apa awak nak pakai. Deepavali boleh pakai baju Melayu. Saya orang Melayu. Dak awak kena pakai apa? sam. Awak pakailah awak Cina. Saya Melayu saya pakai apa yang menjadi budaya saya. Jangan sampai saya korbankan hak saya saya boleh pakai anytime yang tak ada kena mengena dengan raya awak saya boleh main rumah awak saya boleh pergi office saya boleh pakai Dah awak cuba pakai jubah pakai serban tengok panggil orang Arab sekali orang Arab orang Arab Islam suruh dia pakai sampin tengok anda tengok Arab mana akan pakai sampin kita boleh pakai jubah serban kan suruh sekali Arab pakai sampin saya sampai kat Jordan, saya nak pergi ke Aqabah. Minum di lereng bukit tu. Yang lereng bukit kita dah lalui Bahrul Maik tu kan. Dead Sea tu. Kita nak pergi ke tempat perkampungan Iramazatil Imak tu. Kaum Samud tu kan. Yang depa tebuk bukit, bulat bukit depa pun tak tak apa, tak tak apa. Bukit dia bukan tajam lagu tu. Dia bulat. Macam orang pergi apa? Ha, oh, macam orang pergi apa pagi? Ketam. Hmm. Dah eh, Dia nak pergi ke situ, makan sah. Makan roti Arab tu. Makan-makan sedap. Saya pakai baju Melayu. Saya pakai selok pakai baju Melayu. Ada kawan Arab tu, dia tanya kepada kawan seorang pelajar Jordan. Dia tanya, saya pakai baju ni, saya orang mana? Dia tu kata orang Malaysia. Oh, dia, dia, dia kata saya ni perak, dah mai ke sini pakailah jubah. Saya kata ada jubah. Tapi saya ni saya nak mai tengok tempat ni takkan saya nak pakai jubah. Dia dia pakai jubah lah pasal dia beranak-beranak pun dah jubah dah. Jadi kita ni jubah macam esok Nabi sembelih pakai jubah. Kita tak boleh buat kerja lah pakai jubah dengan lembu. Arab, dia boleh lah buat kerja pakai jubah. Dia pergi naik kelab pakai jubah. Arab, dia peduli apa? Dia masuk kalabu malami, tengok sikit masyarakat <tik> ke atas kepala -kata. dia memang betul, betul. Kita tak bolehlah pakaian tu kita kita hormat. Jadi dia kata dia kata saya Perak. Jadi satu kawan tu nama dia Ustaz Hamdan dia kata saya dia kata dia kata dia, kata, dia panggil saya Sudan. Pasal kulit hitam. Nak jual tak jual buat-buat ni macam. <laughs> dia kata Sudan ni Perak. Saya kata kat dia, dia ni memang ni celaka betul tu tak harap ni. Saya kata mai kita berkenal dia. Kita bagi dia pakai baju Melayu, kita bagi dia lilit sampin. Dia pakai seluar kot dalam tu. Saya buka beg, saya ambil baju baju saya ni, bagi. Dia pun buka jubah dia, dia pakai dengan seluar dia tu. Saya ambil kain ni, saya uh, singkatkan kain tu suruh dia belik dia jadi samping Tiga jam dia duduk pusing tak jadi samping Satu jam dia duduk pusing tak jadi samping Sampai tangan dia lenguh dia macam bebai. Saya ambil, saya tunjuk pakai, simple lah. Saya kata simple lah ya. Nyahang nak sampai sejam tak boleh-boleh ni -boleh pasal apa? Itu yang saya tahu, Arab tak kerti pakai sampil. Anda suruh Arab pakai sampil, Dajah mai pun samping tak habis lagi dia pakai. Dia tak ada hati bagi sambin. Dia tak ada hati bagi sambin. Kita boleh pakai jubah, kita pakai serban. Kita duduk di Pulau Pinang, kita boleh pakai lilik serban cara. Baru ni saya tengok Udin pakai cara Madinah. Udin lilik serban cara Madinah. Saya tanya ke Udin, belajar mana? Udin kata, Udin belajar dalam masjid Madinah. Satu Arab ajak ke Udin. Bapak Udin hari tu pakai cara Morocco. Saya kata, macam mana? Satu Morocco ajak. Kita boleh pakai cara dia apa? Dia tak boleh pakai samping kita? Ikhwan, bila kita belajar, kita tahu arti ilmu. Kita duduk, kita itu, kita ini, kita baru dapat menghayati. Bahawa para ambiak ni datang untuk apa? Allah perintah kepada kita haji ni untuk apa? Untuk apa ada syawal? Untuk apa ada Aidul Adha? Untuk apa ada Aidul Fitri? Ya subhanallah ikhwan. Subhanallah kadang-kadang kita tak nampak. Hadaf tu kita tak nampak kadang-kadang, bukan selalu, kadang-kadang kita tak nampak. Maka pasal itu kadang-kadang banyak perkara kita buat begitu begitu sangat meleset. Insya-Allah ikhwan, semoga Allah Taala memberkati kehidupan kita. Semoga Allah Taala memberi kepada kita bi'almin nafi'. Macam doa yang kita duk baca selalu, Allahumma nafa'na bima 'allamtana وعلمنا بما ينفعنا ورزقنا علما ينفعنا. Kan kita minta Allah bagi kepada kita ilmu yang bermanfaat, manfaat ilmu untuk kita dan rezekilah kepada kita ilmu yang sangat ber, ber, uh, bermanfaat Insya Allah, ikhwan semoga Allah berkati kita. Insya Allah, ikhwan. kita semayang siang. Ah. Nanti selepas isyak kita ada lagi satu program jangan balik lagi ada satu program program kita 10 minit ha, tak, tak boleh habaq ah ha? ha, kalau kalau habaq tak jadi rahsia ha lepas tu ada program insyaallah subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wa sallallahu ala nabi muhammad walhamdulillahirabbil alamin